China atau Singapura. <laughs> Assalamualaikum dan salam maju Johor. Bertemu kembali dalam rancangan podcast Meh Dongajap Media Digital Johor. Jadi bersama saya masih lagi YB Lee Ting Han, pengurusi Jawatankuasa Pelaburan, Perdagangan, Hal Ehwal Pengguna dan Sumber Manusia. Negeri Johor. Episod yang tadi kita yeah. dah bual banyak pasal pelaburan. Yeah. Jadi ini kita akan cerita isu rakyat lah. Yeah. Ha, ini isu bab harga barang, kos hmm. harga hidup. Oh Ini kadang-kadang topik yang wajib kita kena bincangkan. Ha, yeah. Sebab, yelah zaman sekarang ni zaman harga barang naik. Tapi bila masanya ada zaman harga barang turun tak ada kita dengar kan harga barang tetap akan Stalkan naik tak saya seingat saya tak tak pernah, <laughs> tak pernah kan? harga barang tetap akan naik dia yeah. kadang, -kadang ekonomi apa tu inflation yeah. lah. ha, jadi dikatakan dekat Johor ni kos sara hidup di negeri yeah. Johor ni antara yang tertinggi di Malaysia kalau ikut statistik betul ke dan apa inisiatif kajian negeri dalam mengatasi isu kos sara hidup kat negeri Johor ni mungkin ada pelan untuk buat kedai bangsa Johor ke sebab dulu kita ada kedai mafakat johor kan hmm. ah, mungkin yb boleh kongsikan sikit memang benar uh, kos isu kos sara hidup merupakan satu isu yang uh, kira paling besar lah di di negeri johor ni dan kita memang dengar di peringkat uh, di pelbagai media sosial ataupun media arus perdana ada uh, anu balas bahawanya rakyat sekarang tengah susah uh, sebab atas beberapa faktor, antaranya nilai ringgit jatuh, hmm. antaranya um, gaji kita yang tak gerak-gerak uh, masih di peringkat uh, yang tidak dapat, uh, mungkin ada sesetengah pihak tidak dapat menampung. Uh, barang, naik, naik. Uh, barang naik, gaji tak naik. Barang naik, gaji tak naik. So itu merupakan satu cabaran yang cukup besar untuk kita semua. Dan uh, untuk apa yang kita boleh buat, di peringkat kerajaan negeri Johor sebenarnya kita buat masa sekarang memang benar tadi abang kata ada kata dulu kita ada buat uh, kedai muafakat Johor. Mm -hmm. uh, dia sama konsep dengan kedai satu betul kedai rakyat satu Malaysia. Oh ah, ya betul. Uh, tapi itu uh, sebab ada beberapa isu maka tidak diteruskan. Apa yang lebih fokus kepada pentadbiran buat masa sekarang kita lebih fokus kepada macam mana kita bantu dari segi rumah dulu di mana datu Menteri besar memang fokus kepada perkara ni kita tambahkan rumah mampu milik Johor kita ambil satu pendekatan yang cukup keras sebab banyak pemaju sebenarnya dia ada hutang dengan kerajaan negeri untuk bina rumah mampu milik maka kita ambil satu pendekatan supaya mereka ke uh, tunaikan apa yang telah pun dijanjikan dan apabila kita tawarkan rumah-rumah tersebut kepada rakyat Johor dia merupakan satu uh, is a form of subsidy sebab uh, kerajaan negeri Johor ada uh, tanggung ada memberi uh, insentif uh, untuk membina rumah-rumah mampu milik tersebut maka apabila uh, uh, rakyat dapat menikmati uh, rumah mampu milik Johor dia uh, meringankanlah sedikit bebanan mereka hmm. uh, di, dari sudut tersebut. Dan kalau kita ambil uh, sudut yang lain, uh, Kerajaan Negeri Johor juga ada buat satu pendekatan yang jangka masa pendek, uh, di mana kita setiap kali ada musim perayaan kita ada jualan bangsa Johor, uh, di mana satu subsidi yang cukup besar ditanggung oleh Kerajaan Negeri Johor. Uh, dia dia merupakan satu inisiatif yang yang komplement uh, jualan ramah yang yang dianjurkan oleh kerajaan persekutuan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup tapi untuk jangka masa panjang uh, apa yang sebenarnya kita boleh buat uh, itu pandangan peribadi saya jugalah uh, tadi kita ada di part 1 tadi kita hmm. ada cerita uh, apa tujuan pelaburan apa tujuan uh, kita tarik industri kita sebenarnya nak wujudkan peluang pekerjaan yang dapat tawarkan gaji yang lebih tinggi. Maka uh, untuk jangka masa panjang, kita perlu ada satu pendekatan uh, ataupun pemikiran untuk meningkatkan kuasa membeli uh, rakyat Johor kita. Dan uh, untuk tujuan tersebut, uh, kita ada pelbagai latihan. Baru-baru uh, ni kita ada cadangan untuk tubuhkan satu majlis. um, pemenggunaan bakat negeri Johor hmm. uh, supaya uh, kita dapat up buat upskilling reskilling uh, training dan dan lain-lain uh, sebab kita percaya apabila uh, rakyat Johor uh, dapat um, uh, meningkatkan uh, kemahiran mereka skill set mereka uh, maka uh, dia boleh dapat satu pekerjaan yang yang menawarkan uh, gaji yang lebih tinggi. Hmm. Uh, itulah solusi jangka masa panjang. Hmm. Yeah. Jadi yang, apa yang saya nampak sekarang, harga memang tetap akan naik. Yep. Kos hara hidup tetap akan naik. Jadi apa yang Kak Jaya Negeri Johor buat sekarang ni adalah uh, menambah nilai kita punya human resource yeah. supaya mereka ada skill yang baru. Jadi gaji mereka akan upgrade. So yeah. maksudnya, barang naik tak apa, gaji naik yang penting dia gaji yang... le perlu naik lebih cepat daripada apa tu uh, harga barang naik mm -hmm. ada lebih cepat daripada uh, apa tu uh, uh, nilai ringgit tu lah itu satu cabaran kepada kita juga mm -hmm. yeah. jadi uh, lagi pun kalau dari sudut kos sara hidup contohnya macam barang-barang ikan ke sayur naik ni bu yeah. ini bukannya bawah uh, kerja negeri kan ni bawah federal kan ataupun kerja negeri ada eh uh, spesifik mekanisme untuk kawal. Tak, dia di bawah akta bekalan tu dia di di kuasakan oleh uh, kerajaan persekutuan. Oh okay. Dan uh, juga ada beberapa perkara uh, di mana supaya contoh uh, untuk jangka masa panjang jika juga perlu fikir macam mana kita boleh tambah eh uh, self sufficiency level uh, ataupun uh, uh, tahap sara diri kita kena tambahkan produk yang kita tanam dengan teknologi yang lebih baik. Kita perlu kurangkan katel-katel yang kononnya kita dengar mm -hmm. setiap kali ada isu-isu tersebut, kita perlu tambahkan bekalan. Semua perkara tersebut merupakan satu bidang kuasa di bawah Kementerian Pertanian, di bawah Kementerian lain-lain. Maka apa yang Kerajaan Negeri Johor buat uh, uh, pada masa sekarang adalah tengok kepada kemampuan kita, uh, kemampuan kerajaan negeri untuk bantu rakyat secara uh, lebih betul uh, secara cara langsung hmm. hmm. Ya yeah, sebab benda ni kadang-kadang dia berkaitan dengan bidang kuasa kan? sebenarnya hmm. ni kadang-kadang uh, rakyat, dia bukan tak faham tapi kita macam, blur. eh ni bidang kuasa siapa betul ini kan, hmm. okey ke okay. ah, ni lagi satu kalau bab dari sudut kos sara hidup dekat Johor ni dia meningkat dan macam agak mahal uh, dan antara yang termahal uh, di Malaysia ini, adakah sebab kita ni berjegat dengan Singapura? Apa komen Wibi? Uh, uh, memang tidak dapat dinafikan bahawa di kawasan-kawasan tertentu yang kita dah kesan uh, kawasan Larkin, uh, kawasan uh, Johor baru bandar Johor baru. Uh, apabila sampai je uh, hujung minggu dia ada banyak pengunjung dari negeri Singapura yang datang yang beli apakah apa tu barang-barang kita dia secara langsung tidak langsung sebab is a law of supply and demand apabila permintaan tu meningkat maka dan, dan tu pembekalan tu tidak dapat memenuhi peningkatan permintaan tersebut maka barang akan naik hmm. itu is a itu betul teori ekonomi Yeah, S&D yeah. price ya yeah. ya yeah. uh, yeah. uh, so apa yang kita boleh buat adalah kita um, minta uh, kerajaan untuk barang-barang kawalan minyak RON 95 gula tepung uh, dan kadang-kadang uh, ikut sebab uh, uh, sekali lagi akta bekalan tu adalah di bawah kerajaan persekutuan mm -hmm. dan uh, kerajaan persekutuan ada gazetkan uh, benda-benda yang dikawal harganya dan kita akan ambil akan mintalah penguat kuasa di WKDN ataupun penguat lain-lain untuk ambil tindakan supaya bekalan sekiranya telah pun disubsidikan oleh kerajaan persekutuan ataupun kerajaan ataupun pihak-pihak tertentu maka bekalan tersebut haruslah di, di dibekalkan kepada rakyat Malaysia sahaja dan untuk untuk bekalan-bekalan yang tidak dikawal Memang uh, kita amalkan satu uh, sikap pasangan terbuka lah. Dia memang akan membawa satu cabaran. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama, uh, perusahaan kecil dan sederhana SME kita, uh, mm -hmm. sekiranya dapat ambil kesempatan ataupun uh, ambil, melihat dia sebagai satu uh, peluang untuk tawarkan uh, uh, produk mereka uh, kepada pengunjung asing, maka uh, dia mungkin sedikit sebanyak dapat membantulah mereka yang buat perusahaan Tapi hmm. untuk rakyat jelata, apa yang kita tengok sekarang, mungkin kalau ada keperluan, kita boleh cadangkan kepada kerajaan persekutuan untuk contohnya ikan kuning ke, ikan apa yang rakyat Johor memang ada permintaan yang tinggi, mungkin kita perlu ambil pendekatan yang berbeza. Sebab Johor ada cabaran beza dengan negeri lain. Hmm. Dia kerajaan persekutuan uh, tidak boleh ambil satu blanket solution. Dia tak ada. Dia kena tengok situasi sebenar di Johor apakah masalah kita, uh, apakah solusi uh, spesifik kita. Uh, itulah. Ya, sebab demand dekat negeri lain, keperluan dekat negeri-negeri semua lain-lain berbeza yeah. kan. Ya. Yeah. Okey okey. Uh, ah ni lagi satu kita patah balik ke yang inisiatif jualan rahmah ni. Jualan ramah hmm. ni, satu adakah ianya akan menjadi pasal yang kekal? Uh, dia akan forever buat benda ni. Dan yang kedua dia berapa murah yang murahnya jualan ramah ni? Apa beza RM1 RM2 ke, beza 20 sen ke, apa macam mana? Uh, jualan ramah ni dia, dia dah dapat subsidi uh, langsung daripada Kerajaan Persekutuan. Uh, dan uh, subsidi uh, yang ditetapkan adalah Uh, untuk 18 hingga 20 jenis barangan dia perlu hmm. uh, membuat pengurangan harga antara 10% hingga 30%. Hmm. Dan uh, John Rama ni di, dia bersifat sementara saja uh, oh. jangka masa pendek uh, sebab kita pun sedar bahawa uh, subsidi itu memang ada satu peralihan uh, pemikiran baru-baru uh, ni subsidi untuk diesel telah pun dibatalkan yeah. uh, harga diesel diapungkan dan juga ada ura-ura, ada apa tu kabar bahawa mungkin round 95 akan diapungkan juga dan um, sebab dan untuk jualan ramah ni mm. uh, saya rasa uh, memang saya rasalah uh, kerajaan persekutuan tidak akan ambil pendekatan di untuk menjadikan apa itu polisi ataupun inisiatif atau uh, gerak kerja jualan ramah mm. ni menjadi satu pasar jualan ramah kekal mm. uh, sebab uh, memang kita dah lihat Uh, perubahan perubahan pemikiran di peringkat pusat jadi apa yang kita nampak sekarang subsidi ni sebenarnya bersifat sementara yeah. uh, tapi it comes to the root problem yeah. uh, bila kita tarik subsidi ni contohnya kita tarik subsidi uh, diesel hmm. dia akan snowball dan efek dia ada domino efek yeah. dekat barang-barang lain jadi itulah yeah. macam mana kita nak kawal benda ni selama saya y, uh, peringkat YB pun agak dari sudut kuasa tu ada kekangan sebab banyak benda federal yang yeah. uh, kena handle kan. Yeah. Jadi macam mana YB? Dia kita tarik benda ni tapi kesannya dekat benda lain. Ya. Yeah. Uh -huh. Kalau uh, kalau bagi saya pandangan hmm. peribadi saya uh, apabila kita nak tarik satu subsidi kita sepatutnya beri satu isyarat kita bagi uh, bagi tahu rakyat itulah perancang kita. Uh, kita akan mula buat perkara ni uh, pada tarikh tersebut. Maka so apa tu apa yang kita akan buat? Sebagai contoh masa Kerajaan Persekutuan terdahulu untuk memperkenalkan GST mm -hmm. sebelum ni, Kerajaan Persekutuan telah pun umumkan bantuan raya satu Malaysia. Kerajaan Persekutuan telah pun umumkan beberapa pendekatan supaya rakyat tersedia, supaya industri pemain industri peniagaan bersedia. Tapi untuk kes diesel ni sebab dia diumumkan uh, secara, secara terkejut, uh -huh. uh, maka tiba-tiba uh, dia ada wujudkan satu uh, kejutan kepada uh, rantai yang berkalan. Hmm. Dan juga uh, kita lihat ada kata-kata um, um, daripada uh, industri ataupun daripada rakyat bahawa ada yang da dapat, ada yang tak dapat. Dia perlu ada satu mekanisme yang adil kepada semua. Uh, mungkinlah cara baik kita adalah mungkin uh, kerajaan mempertimbangkan balik uh, kita uh, perkenalkan balik uh, cukai penghimpatan uh, dan uh, dan penjualan uh, GST lah hmm. uh, supaya dan supaya siapa yang um berbelanja lebih dia bayar lebih hmm. uh, lebih adil dan um, dan kita kurangkan apa tu mungkin untuk rakyat yang memerlukan kita teruskan subsidi yang uh, biarpun diesel gula uh, apa tu tepung bagilah mereka yang masih apa tu betul-betul memerlukan kita teruskan saja hmm. tapi uh, kita faham juga kerajaan perlu ada sumber untuk teruskan pentadbiran negara hmm. maka ambil dari sektor yang ada kaitan langsung dengan rakyat mungkin kita uh, pertimbangkanlah cara lain Uh, selain uh, uh, untuk untuk subsidi inilah. Hmm. Ya. Yeah. Jadi sekarang saya fahamlah kenapa hmm. YB lebih tekankan fokus untuk invest dekat kita punya manpower skill lorong sebab harga barang bukan bawah kawalan kita. Ya. Yeah. Uh, subsidi secara rasionalnya hmm. akan satu hari semua terhenti. Jadi nak tak nak rakyat kita kena reskill bagi upskilling yeah. semua. Yeah. Okey saya faham di situ. Jadi YB Uh, macam mana dengan KPI YB? Adakah YB berpuas hati dengan tugas-tugas ataupun hasil kerja YB? Atau mungkin ada banyak lagi YB nak buat untuk manfaat bangsa Johor tu nanti? Sama ada saya puas hati, uh, jawapan kalau kalau kira jawapan orang politik, jawapan hmm. dia kita serah kepada rakyat. <laughs> Itu jawapan politik. Uh. Tapi untuk jawatan ni kita pertama sekali kita kena tengok bos lah Dato Menteri Besar apa Mengkut Sultan Johor. Hmm. tapi untuk peribadi saya saya bersyukur lah kerana, kerana telah pun diberi tanggungjawab yang cukup besar dan juga bermakna untuk saya untuk menghemat untuk bangsa Johor. Maka untuk pandang ke hadapan saya haraplah kita dengan kerjasama semua agensi JCS penjawat awam dan juga syarikat swasta kita betul-betul dapat melaksanakan apa yang telah pun dirancangkan. Rancangan tu dah baik. Mm -hmm. Masalah kita biasanya lah dari segi pelaksanaan mm -hmm. kita kita rancang A B C D E lepas tu yang dibuat tu mungkin satu peringkat tak tak sampai apa yang kita nak nak capai itu. Mm -hmm. So untuk uh, pada harapan saya uh, kita akan teruskan uh, dari uh, lebih fokus kepada pelaksanaan. Uh, sama ada tadi kata penarikan pelaburan, uh, peningkatan uh, kemahiran rakyat Johor, ataupun biarpun uh, dari segi cuba bantu rakyat uh, untuk menurunkan kos cara hidup dan lain-lain, uh, maka kita perlu fokus kepada pelaksanaan dan dan juga message yang jelas kepada rakyat apa yang kerajaan negeri nak buat yang nak wujudkan untuk bangsa yang nak tawarkan kepada bangsa Johor. Tadi hmm. uh. YB ada sebut. Uh pemangku sultan johor. Jadi ada satu soalan saya nak tanya dekat YB sekarang Duli Dulu yang amat mulia pemangku sultan johor kita Tunku Mahkota Ismail ada bertitah berkaitan dengan gabungan bahasa johor. Hmm. Jadi apa komen YB sebagai seorang ahli politik, seorang exco dan seorang rakyat johor? Uh, komen uh, titah uh, hmm. Duli yang amat mulia pemangku sultan johor uh, semasa program yang abang uh, <laughs> uh, apa tu uh, jadi bukan moderator apa yang kita panggil tu eh macam uh, gini jugalah macam gini ah sembang-sembang ha, santai sembang, eh. uh, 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 kita uh, memang kita ambil maklum uh, titah uh, uh, dulia amat mulia lihat apa yang sedang berlaku di negeri Sarawak uh, memang nampaknya uh, satu gabungan gabungan parti Sarawak uh, mm -hmm. uh, telah pun berjaya mendapatkan beberapa konsesi ataupun telah pun berjaya uh, wujudkan satu, tingkatkan lagi kerjasama mereka uh, di untuk hubungan negeri persekutuan uh, tapi buat masa sekarang, saya rasa cadangan tersebut uh, atau tentita uh, pembangunan keseluruhan tersebut uh, kita uh, memang perlu ambil maklum dan juga uh, perlu adakan satu uh, perbincangan yang lebih mendalam dari segi strukturnya macam mana kita boleh buat uh, dari segi perundangannya, macam mana kita boleh buat ataupun Uh, dari segi struktur sedia ada kita boleh tambah baik supaya kita dapat capai apa yang dulu yang amat mulia tu uh, titahkan mm -hmm. sebab yang penting tu adalah pelaksanaan yang penting tu uh, is a substance over form mm -hmm. uh, bukan uh, nama tu uh, penting tapi yang lagi, lagi penting tu apa yang kita nak capai melalui gabungan bangsa tu, Johor mm -hmm. tersebut ada mm -hmm. adakah dia lebih kepada uh, penurunan kuasa kepada kerajaan negeri Johor adakah dia lebih kepada um, uh, kerjasama uh, sektor strategik uh, antara negeri atau persekutuan ataupun apa-apa uh, yang uh, kita nak capai untuk yang terbaik untuk bangsa Johor uh -huh. uh, maka perbincangan tu harus diteruskan uh, sehinggalah kita ada satu uh, uh, landing point uh, dan dah barulah kita boleh mulakan proses-proses uh, untuk uh, mencapai Uh, apa yang dititahkan oleh Duli Yang Amat Mulia. Mm hmm yeah. Jadi YB uh, saya rasa sampai sini saja kita punya uh, apa tu soalan-soalan. Uh, tapi sebelum tu YB, yeah. dia kalau sekarang ni kalau dekat dengar jap akhir episod dia akan ada satu segmen. Mm. Segmen ni kita panggil kata dua. Di mana uh. saya akan bagi dua uh, pilihan, YB kena pilih satu je dengan cepat. Boleh YB? Yeah. Isteri usahkan lah kita cuba lah. Yeah. Uh, yeah. Jadi kata kata dua bermula dari sekarang. Mi Bandung Mua atau Kacang Pol Haji? Kacang Pol Haji. Sport car atau motorbike? Sport car. Liverpool atau Manchester United? Liverpool. Pantai atau gunung? Pantai. China atau Singapura? Itulah, tak ada jawapan. <laughs> <laughs> Sebab kita ambil terkecualian. Yeah. Oh, Okey, jadi kita ucapkan uh, terima kasih kepada uh, YB Lee Ting Han. Uh, kerana sudi datang ke podcast kita. Uh, harap jangan serik lah YB yeah. kan. Uh, mungkin lepas ni kita akan panggil YB lagi ke apa kan. Jadi jangan lupa kepada semua uh, penonton. Uh, follow, like, share kita punya platform Media Azizul Johor. Amih uh, Dong Ajab. Di Facebook, Twitter, Instagram dan semua semuanya lah. Uh, yang full version punya ni ada dekat YouTube dan Spotify. Uh, jadi... Saya Azman Naim dan YB. Saya Li Tinghan. Kita jumpa lagi di Meh Dengajap episod akan datang. Bye.